Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bersama saya lagi, Husairi dari MK Channel. Pada hari ini kita akan memandu uji sebuah SUV daripada Ford, iaitu Ford Everest. Ford Everest adalah sebuah model SUV yang diasaskan daripada truk pickup Ford Ranger. Model yang kita bincangkan pada kali ini adalah salah satu varian Ford Everest, iaitu varian 4x2 dengan transmisi automatik 4 kelajuan. Pada dasarnya, varian ini menggunakan hanya pacuan roda belakang. Tenaga yang menggerakkan Ford Everest adalah enjin 2.5 liter turbo diesel intercooler yang diambil daripada Ford Ranger. Dengan kuasa maksimum 121 kuasa kuda pada 3,500 RPM dan torque iaitu 268 Nm pada seawal 2,000 RPM, ianya adalah sebuah SUV yang tidaklah begitu pantas, namun ianya juga tidaklah perlahan. Dengan rekaan berkotak, bahagian luarannya nampak begitu lasak dan maskulin. Bahagian hadapannya banyak mengambil rekaan Ford Ranger. Hanya grill sahaja yang dapat membezakan antara Ford Everest dan Ford Ranger. Dari segi keselamatan, selain daripada tali pinggang keledar untuk semua pemandu dan penumpang, kenderaan ini dilengkapi dengan 2 beg udara untuk pemandu dan penumpang hadapan. Kenderaan ini juga dibekalkan dengan sistem penhawa dingin yang amat baik. Selain daripada 4 corong pendingin udara di bahagian hadapan, terdapat 4 lagi corong pendingin udara untuk penumpang baris kedua dan baris ketiga. Dan sekarang, marilah sama-sama kita saksikan pengalaman pemanduan Ford Everest 4x2 XLT. Seperti biasa, kita akan tengok berapa putaran RPM pada kelajuan tertentu. Okey, sekarang kita pergi 90 km/jam. Okey, maaf, jalan agak tidak rata ya. Okey, pada 90 km sejam, RPM berada pada bacaan 2000 RPM. Okey, kita cuba 100 ataupun 110 jika ada ruang. Okey, pada 100 km sejam, RPM pada 2250. Kita cuba 110. Okey, pada 110 km sejam, RPM berada pada bacaan 2500 RPM. Dan ini menyumbang kepada keselesaan jika kita memandu kenderaan ini di lebuh raya, kerana enjinnya boleh dikatakan tidak meraung dan amat sesuai untuk dipandu laju di jalan lebuh raya. Okey, sekarang kita cuba tengok sejauh mana pecutan Ford Everest ni.
masih boleh keep up dengan kenderaan-kenderaan lain. Cuma pada pecutan gear pertama nak ke gear kedua tu, prestasinya agak lembab sedikit. Mungkin ia memerlukan masa untuk turbo tu berpusing pada kadar yang maksimum. Jadi di situ ada lag, ada turbo lag di situ. Tapi pada pertukaran gear 2 ke gear 3 dan 3 ke 4 tak ada masalah. Dan salah satu karakteristik yang saya suka dengan enjin diesel ni adalah ia disebabkan torque-nya yang tinggi, ia menukarkan gear pada gear yang lebih pada RPM yang lebih rendah. Tadi gear ditukarkan pada 3000 RPM sahaja. Salah satu daripada karakteristik enjin diesel turbo. Okay, sekarang kita lalu jalan perumahan. Okay, di hadapan sana ada lagi beberapa bonggol. Kita cuba lalu dalam kelajuan 15 ataupun 20 km sejam. Okey, pada kelajuan 15 km sejam, okay, hanya boleh dirasakan sedikit saja lonjakan tu, melainkan kepada mereka yang berada, penumpang yang berada pada kerusi penumpang baris belakang sekali ataupun baris ketiga. Ini biasa saja pada mana-mana jenis MPV ataupun SUV 7 tempat duduk, di mana tempat duduk barisan ketiga itu yang akan menerima henjutan ataupun hentakan yang paling kuat sekali. Jadi jika anda memandu dengan 7 penumpang, jadi ianya merupakan salah satu perkara yang perlu diambil berat supaya keselesaan kepada pemandu, kepada penumpang pada barisan ketiga itu tidaklah terlalu terjejas. Okey, sekarang kita akan masuk mall. Kita cuba reverse park. Okey, kita cuba parking secara mengundur. Okey, kita cari tempat yang sesuai untuk letak kenderaan ini. Jika tuan-tuan tengok tadi betapa senangnya saya park kereta ni. Okey, salah satu sebabnya adalah kerana selain daripada sudut yang diambil untuk masuk pada tempat parking tadi, cerminnya yang besar, cermin pandang sisi yang besar, amat banyak membantu. Okey, sekian saja kita punya review pada kali ini. Berjumpa lagi dalam review-review yang akan datang. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera.